Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini, info bantuan kerajaan terkini. Berita baik, permohonan bantuan kanak-kanak ataupun BKK Jabatan Kebajikan Masyarakat RM1,000 sebulan. Permohonan BKK JKM RM1,000 sebulan kepada kanak-kanak yang layak, mereka boleh memohon bantuan kanak-kanak daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Ianya bergantung kepada beberapa kriteria. Kanak-kanak ini boleh memperoleh bantuan sebanyak RM150 sebulan minimum dan sehingga RM1,000 sebulan maksimum. Peningkatan kepada amount RM1,000 ini dibuat melalui pembentangan dalam bajet belanjawan di Dewan Rakyat, selari dengan peningkatan kos sara hidup masa kini. Pecahan bantuan ini juga adalah seperti yang berikut, yaitu terdapat 3 pecahan. Yang pertama, RM200 seorang bagi anak yang berumur 6 tahun dan ke bawah. Yang kedua, RM150 seorang bagi anak yang berumur 7 tahun hingga 18 tahun. Dan yang ketiga, kadar bantuan maksimum RM1,000 satu keluarga untuk sebulan. Untuk objektif dan tujuan BKK JKM dikenali sebagai program bantuan kanak-kanak JKM, ianya bertujuan untuk membantu keluarga ataupun penjaga kepada anak ataupun kanak-kanak atau membantu anak kanak-kanak yang tiada ataupun kehilangan penjaga supaya dapat terus tinggal bersama keluarga dan meneruskan kelangsungan hidup tanpa menjejaskan pertumbuhan dan perkembangan kanak-kanak mengikut peringkatnya. Selain itu, BKK JKM turut bertujuan membantu memelihara dan memperkukuhkan institusi keluarga yang terlibat dalam memberi jagaan sempurna kepada kanak-kanak, termasuklah kasih sayang dan perhatian. Cara permohonan BKK ini terdapat 2 cara, yaitu yang pertama, secara dalam talian, dan yang kedua secara manual di pejabat JKM. Permohonan secara dalam talian, segala maklumat yang diperlukan bagi membolehkan permohonan bantuan kanak-kanak ini diproses melalui ibantuanjkm.jkm.gov.my. Secara manual pula Anda boleh memohon di pejabat JKM berdekatan daerah Anda. Sekian info penting hari ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.